Situasi jangkitan COVID-19 dalam negara masih terkawal meskipun terdapat daerah yang diisytihar sebagai zon merah seperti di Tuaran, Sabah. Presiden Parti Warisan Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal mempersoalkan tindakan Kerajaan Negeri Sabah seolah-olah melambatkan pembentangan rang undang-undang RUU anti lompat parti di negeri itu. Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan mengesahkan bekas ahli parlimen Bacok Nik Muhammad Abduh Nik Abdul Aziz masih lagi ahli parti itu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.